Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah hari ini kita akan sambung lagi bacaan taklim kita. Cici harap pelajar cici yang ke rumah tu berada dalam keadaan sihat dan sentiasa dalam jagaan Allah. Okey, cici mulakan ya. Tajuk kita pada hari ini ialah meninggalkan perkara sia-sia. Bismillahirrahmanirrahim. Allah berfirman, dan katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku yang beriman, supaya mereka berkata dengan kata-kata yang terbaik kepada orang-orang yang menentang kebenaran. Sesungguhnya syaitan itu sentiasa menghasut antara mereka yang beriman dan yang menentang. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Surah Al-Isra ayat yang ke-53. Saya ulang, Allah berfirman, dan katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku yang beriman, supaya mereka berkata dengan kata-kata yang terbaik kepada orang-orang yang menentang kebenaran. Sesungguhnya syaitan itu sentiasa menghasut antara mereka yang beriman dan yang menentang. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang amat nyata bagi manusia. Surah Al-Isra ayat yang ke-53. Saya ulang, Allah berfirman, dan katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku yang beriman, supaya mereka berkata dengan kata-kata yang terbaik kepada orang-orang yang menentang kebenaran. Sesungguhnya syaitan itu sentiasa menghasut antara mereka yang beriman dan yang menentang. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang amat nyata bagi manusia. Surah Al-Isra ayat yang ke-53. Seterusnya kita akan sambung untuk hadis-hadis Nabi. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, antara kecantikan dan keelokan Islam seseorang ialah meninggalkan perkara yang sia-sia. Keterangan maksud hadis ini ialah tidak memperkatakan perkara-perkara yang sia-sia, iaitu perkara yang tidak perlu, dan mengelakkan diri daripada perkara yang sia-sia ialah tanda kesempurnaan iman dan juga perhiasan serta kecantikan Islam pada seseorang. Okey, sebenar Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, antara kecantikan dan keelokan Islam seseorang ialah meninggalkan perkara yang sia-sia. Hadis riwayat Tirmizi. Okey, keterangan hadis ini, maksud hadis ini ialah tidak memperkatakan perkara-perkara yang tidak perlu dan mengelakkan diri dari perkara yang sia-sia ialah tanda kesempurnaan iman dan juga perhiasan serta kecantikan Islam pada seseorang. Okey, saya ulang. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, antara kecantikan dan keelokan Islam seseorang ialah meninggalkan perkara yang sia-sia. Hadis riwayat Tirmizi. Keterangan hadis ini, maksud hadis ini ialah tidak memperkatakan perkara-perkara yang tidak perlu dan mengelakkan diri dari perkara yang sia-sia ialah tanda kesempurnaan iman dan juga perhiasan serta kecantikan Islam pada seseorang. May Allah give us taufiq and hidayah to practice on what we heard and to convey to the others. InsyaAllah kita jumpa lagi nanti. Assalamualaikum.